Assalamualaikum, saya Cikgu Amalina Jajuli. Jangan lupa like dan subscribe channel Cikgu Amalina Jajuli. Mari belajar matematik tahun 2 dengan Cikgu Amalina Jajuli. Berjumpa kembali bersama Cikgu Amalina di kelas matematik tahun 2. Untuk video kali ini, cikgu akan menerangkan dan memberi latihan kepada kamu semua tentang tajuk Kenali Wang. Baiklah, sila buka buku teks Matematik Tahun 2, Jilid 2, muka surat 19. Okay, kamu akan nampak satu gambar situasi di rumah. Apa yang berlaku di rumah itu? Ibu, tolong masukkan RM100 ini dalam bank. Boleh, duit ini lebih selamat disimpan dalam akaun bank. Apa yang sedang berlaku? Okey, mereka sedang mengira duit tabung masing-masing. Dari mana mereka dapat duit tabung itu? Duit tabung itu mungkin mereka kumpul daripada pemberian sanak saudara, pemberian mak ayah ataupun baki daripada duit belanja harian di sekolah. Bila duit dah banyak dalam tabung, kita tak boleh simpan di rumah. Tak selamat. Kenapa cikgu kata tak selamat? Jika rumah kita dimasuki pencuri, mereka akan ambil duit tabung itu. Jadi tak selamat. Lebih baik kita simpan dalam bank. Okey, dalam bank lebih selamat. Okey, seterusnya buka muka surat 20. Okey. Kenali wang. Okey, tengok contoh nombor 1 ni eh. Okey, ada wang kertas RM20, RM50, RM100. Okey. Semua wang ada gambar. Okey, awak boleh nampak ada gambar eh. Okey. Saiz wang ini tak sama. Okey. Kalau kita tengok RM20 lebih kecil daripada RM50. RM50 lebih kecil daripada RM100. Jadi antara tiga-tiga wang kertas ni, saiz yang paling besar ialah RM100. RM100 warna ungu. Ya, warna pun tak sama. Okey, kita lihat contoh nombor 2. Okey. Dekat muka depan setiap wang kertas, okey, ada nilai. Okey, macam RM20 ni. Okey, nilai 20 ditulis kat sini eh. Okey, 50 kat sini. Okey, 100 dekat sini. Menunjukkan nilai wang. Lepas tu, setiap keping tu dia ada gambar bunga raya. Dekat 100 ada bunga raya, dekat 50 ada bunga raya, dekat 20 pun ada bunga raya. Okey, kat sini ada gambar. Gambar orang. Agak-agak awak gambar siapa ni eh. Okey, gambar siapa tu? Okey, itu adalah gambar almarhum Tuanku Abdul Rahman ibni almarhum Tuanku Muhammad. Okey, kita lihat pula bahagian belakang wang kertas. Okey, bahagian belakang wang kertas RM20, kita ada penyu. Okey, gambar penyu. Kenapa penyu? Kerana penyu merupakan ikon simbolik bagi negeri Terengganu yang terkenal dengan pantai yang indah. Okey, untuk wang kertas RM50, okey, kita ada gambar kelapa sawit. Kelapa sawit merupakan sumber ekonomi utama negara kita Malaysia. Dan akhir sekali untuk wang kertas RM100, kita ada gambar Gunung Kinabalu yang sangat terkenal di negeri Sabah. Sila buka buku aktiviti muka surat 103. Kenali wang. Okey. Padankan. Padankan muka depan wang dan juga muka belakang. Okey, 50 dekat sini. Okey, 100. Okey, sama dengan ni gambar apa Gunung Mulu tadi, Taman Negara Gunung Mulu. Okey, RM20 dengan gambar penyu. Okey. Nombor 2. Lihat wang sebenar. Okey, kalau mak awak ada duit sebenar, awak keluarkan ya. Kalau tak ada, kita tengok gambar saja. Tanda tik apa yang dilihat. Okey, potret yang di Pertuan Agong pertama. Okey, ni tadi kan yang cikgu cakap tadi tu. Okey, ada. Lepas tu RM20 warna biru. Okey, tadi kita dah tengok RM20 warna
Oren. Dia bukan warna biru. Okey, lepas tu dia ada gambar penyu. Okey. Tanda right. Ada gambar penyu. Okey, yang B pula. Wang kertas RM50. Ada gambar bunga ros. Tak ada. Dia tak ada gambar bunga ros. Dia ada gambar bunga raya. Jadi tak perlu tik. Nombor 50. Okey, ada nombor 50 sebab ini wang kertas RM50. Warna hijau biru. Ya, betul. Dia warna hijau kebiru-biruan. Okey, kalau warna hijau, dia bukan RM50. Dia RM5. Awak dah belajar masa darjah 1. Okey, untuk RM100, okey, warna ungu. Gambar Gunung Kinabalu. Okey. Permukaan segi empat sama. Tidak, dia bukan permukaan segi empat sama. Okey, itu saja daripada cikgu. Harap kamu semua faham. Berjumpa lagi di video akan datang. Bye. Assalamualaikum semua.